Thank you.
Soudain, soudain, hé! Soudain, soudain! Hé, soudain, soudain! Ouais, ouais, soudain, soudain, hé! Thank you.
сюда. Thank you.
Oh wow, okay. Yeah.
找点什么，我的白眼给你留下来。喂，大爸爸，沈真。
الله أكبر. Mm-hmm.
dun. Okay, go, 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 go. Okay. Thank you.
dan saya cakap, aku sudah apa ni? Kau tahu? Baik aku ni. Kau kita hati. Jadi kau tu buat dengan benda acuk ke tak acuk?
Thank you.
Sí. Tadi ada si saya kita berempat apa dia? Thank you.
Itu ya, walaupun yes. Oke. Top 2. Siapa? Kalau tu tu kami ni tu tinggal tu. Ada. Kalau kita dah semua dah jadi kami ni kau tu. Di fok. Jadi kita ni aku. Okey. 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 Thank you.
What did I end this way to do then? Sure.
鞋。
Ah, right.